Allah buat mata kita, Allah buat begitu juga tak? Bagi orang yang hidup ilmu sain lah, orang belajar ilmu yang kita mata lah, aku sedih lah, bukan ibadah. Semua ni nak sambung, nak tak tahu, nak sambung, nak fikir, nak sambung supaya berfungsi. Berfungsi macam CCTV. CCTV berfungsi dia, dia ambil gambar, dia berhantar sampai-sampai dia tengok apa semua ni. Kalau wireless daripada apa kabel tu sambung duit masuk dan. Tapi kalau wireless itu CCTV suruh saja apa semua. Apa tak nak? Tak nak apa? Bila maju dia apa tu pakai buku api apa semua tak nak apa? Sebab apa? Wireless. Jadi bagi orang yang ada mata masuk sampai dalam mata ni, orang bagi orang ni orang wireless. Basuh untuk bina wireless itu ni tiga lah. Yang tak bina tak sih mana? Nah, jadi itu wireless.
Tapi itu lesa, mudah.